Terus berusaha untuk menambah baik dasar dalam usaha menyediakan persekitaran lebih kondusif bagi wanita, terutamanya yang mempunyai anak kecil, untuk menceburi industri pekerjaan. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berkata, beliau mengambil maklum bahawa terdapat pelbagai halangan dihadapi wanita untuk menumpukan perhatian kepada tugas dan kerjaya mereka. Kita mesti buatkan usaha untuk bersama-sama. Dalam kaedah kita ada tiga kan, private, government dan juga yang non-state actor tu. Jadi kalau kita buatkan kondusif, kalau environment yang boleh memperkasakan wanita supaya apabila mereka nak menyumbang dalam masyarakat. Jadi kita boleh memperbetulkan dan memperbaikilah sama. Jelasnya, kerajaan telah meletakkan keutamaan untuk memastikan semua agensi mempunyai pusat jagaan harian atau TASKA di premis masing-masing bagi membolehkan wanita menumpukan perhatian kepada tugas dan kerja mereka. Beliau berucap demikian kepada pemberita selepas menyampaikan ucap tama pada persidangan wanita dalam ekonomi di sebuah hotel di seberang Perai, Pulau Pinang.